Kembali untuk segmen Islam itu indah bersama dengan tetamu tetap iaitu Ustaz Fahrol bin Muhammad Joy. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih kekunti. Sama-sama ya. Okey, hari ni kita nak simbang tentang tajuknya Mahal Al-Qadar Dan betapa 10 malam terakhir ni, itulah yeah. yang semua cari-cari kan yeah. Dan kita nak tahu betapa tinggi nilainya Jadi sebab mahal sangat nilai Al-Qadar tu, jadi yeah. Allah suruh kita mencari yeah. Yang bertuah tu, maka dia akan dapat Dalam yeah. ni Ustaz, gambaran kepada apa yang kita bincangkan Assalamualaikum Warahmatullahi Ta'ala Wabarakatuh Alhamdulillah, wa syukurillah Wassalatu wassalamu ala rasulillah Wa ala alihi wa sahbihi wa man wala Rabi surahli sadri wasirri amri Wahlu lukdatan min lisani yafqahu qawli Subhanakala ilmalana illa ma'alam ta'na Innaka antal alimul hakim La hawla wa la quwwata illa billahil alil azim Yang dihormati lagi dimulakan teman bicara saya pada pagi ini Siti Rohani Seterusnya kepada para pendengar Radio Aikim yang dikasihi yang saya kira ya sedang giat untuk melipat gandakan usaha mm. bagi mencapai ataupun bagi bertemu dengan malam yang sangat mulia iaitu malam al-qadar ataupun lailatul qadar subhanallah kita terus-terusan diberi nikmat dan rahmat oleh Allah Subhanahu wa taala dan nikmat yang terbesar ialah nikmat yang ada kaitan dengan iman dan Islam sebab itu apabila kita berada di dalam bulan Ramadan menghirup udara Ramadan ini ini bukanlah sesuatu yang biasa-biasa tetapi hakikatnya satu luar yang luar biasa yang Allah kurniakan kepada kita yang mana kurniaan Allah itu siti ya eh? bukan Allah kurniakan secara kebetulan tetapi pasti ada tujuannya maka marilah sama-sama kita mencari apakah tujuan yang Allah Subhanahu Wa Taala masih memilih kita untuk berada di dalam bulan Ramadan yang mulia dan kini kita sudah berada pun di 10 yang terakhir ya yeah? pada hari ini 21 Ramadan ya yeah? subhanallah uh, pada bulan puasa ini mudah-mudahan apa yang kita dengar apa yang kita lihat apa yang kita baca uh, apa yang kita fikirkan semuanya kebaikan belaka mm -mm. ya yeah? kerana pada bulan puasa ini ketika perut kita lapar tetapi hati kita akan menjadi lembut dan mudah dibentuk ya yeah? sebab itu dalam hidup ini apabila kita kuatkan spiritual kita kita tingkatkan kekuatan rohaniah kita insya-Allah walaupun fizikal kita lemah tetapi kita mampu untuk melakukan kebaikan subhanallah malam pada pagi ini kita nak bincang tentang malam al-Qadar ataupun Lailatul Qadar saya kira ini bukanlah kali pertama ya dalam radio Iklim khususnya dan di mana-mana saluran radio sekarang ni televisyen ataupun di mana-mana media sama ada media cetak ataupun media elektronik Uh, cerita yang begitu uh, gempar orang kata bukan gempar di sudut uh, dia menggemparkan tidak tetapi yang menjadi hangat mm. ialah tentang uh, Lailatul Qadar ini mana-mana saja di masjid masjid surau ustaz-ustaz uh, para ustaz para, para murabbi kita mengingatkan tentang uh, malam Al-Qadar ini mm. uh, dan uh, pada pagi ini saya juga ingin eh, berada uh, dalam gelanggang itu ya yeah, untuk mengingatkan diri saya dan juga para pendengar tentang malam Al-Qadar ya yeah. Walaupun kadang-kadang Siti ya, eh, dalam hidup kita ni, entahlah ya, eh, Allah perdengarkan suatu tu berkali-kali bagi kita ya. Eh. Uh, mungkin semalam dah dengar dah tentang Al-Qadar, Ustaz bagi tazkirah. Pada pagi ni dengar, eh, saat lagi tengah hari ada lagi dengar dan sebagainya. Jadi dalam soal uh, kita mendengar ilmu ni Siti ya, eh, kita perlu ada satu uh, ketetapan dalam hati kita bahawa Soal ilmu ni bukan uh, sebanyak mana ilmu itu jatuh ke gendang telinga kita tetapi sejauh mana ilmu itu uh, dapat membuka pintu hati kita. Yeah. Uh, hanya apabila ilmu yang meresap ke dalam hati barulah insyaAllah dia akan dapat uh, menggerakkan amal kita dan menggerakkan tindakan kita dan tindakan itulah yang dinilai oleh Allah wa uh, qul ya malu wa malakum wa wal mu'minun ya Allah hanya menilai amal kita ya uh, subhanallah uh, kalau nak bercakap tentang uh, malam al-qadar ini subhanallah awal-awal saya bukan apologetik tetapi inilah uh, realiti hati saya waktu ini ya Uh, nak kata bertemu lah tu kadar tu eh? nak kata confirm ataupun tak pernah lah saya rasa ya eh? jadi boleh saya letakkan bukan orang yang telah menemui tetapi saya boleh letakkan diri saya di kalangan orang yang mencari ya yeah? uh, jadi bukan orang yang menemui uh, kalau orang yang menemui lah sebenarnya yang paling layak untuk bercakap tentang al-qadar sebab mereka dah bertemu dah berjumpa dan merasa ya yeah? tetapi kita yang mencari ini pula yang terpaksa bercakap dan sebagainya jadi anggapkanlah ini satu tahun ataupun satu tolong bantu sama-sama kita mencari Mudah-mudahan apabila suatu itu dicari dengan berjemaah ataupun dengan kebersamaan, insyaAllah Allah akan izinkan juga kita bertemu dengan malam yang kita dambakan, yang kita inginkan, yang kita rindukan ini, ya. Uh, Siti, ya, dalam bulan Ramadan... Uh, ...tak terkata betapa banyaknya kelebihan-kelebihan ya, ya dan uh, kurnian-kurnian Allah pada bulan Ramadan. Mm -hmm. Kita dengar pahala digandakan, doa yang mustajab, semuanya barakah mawfirah, itkun minan nar dan sebagainya. Kita dah dengar banyak para ustaz kita mengingatkan perkara ini dan dalam peringatan-peringatan itu ada satu lagi kurniaan Allah iaitu malam al-qadar. Semua kurniaan-kurniaan Allah itu sebenarnya menjurus kepada satu saja. Semua menjurus kepada satu iaitu menjurus bagaimana pembidaan diri kita, hati kita menjadi hati yang bertakwa, diri yang bertakwa. Semua ke arah itu, ya. Eh? Sama ada dosa diampunkan, doa mustajab, ya. Eh? Kemudian doa, apa ni malam al-qadar ke, semua untuk memburu ketakuan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Malam Al-Qadar ni sesungguhnya adalah hadiah daripada Allah. Hadiah ya. Eh? Hadiah daripada Allah uh, kerana Allah sayang dan cinta kepada hamba-hambanya yang mencari keredaannya, Siti ya. Eh? Hadiah ni kadang-kadang kita tengok uh, hadiah ni biasa-biasa saja. Yeah. Tetapi yang jadi luar biasanya lah pemberi hadiah. Uh, contoh supaya nampak ya. Katalah pen uh, di tangan saya ni kalau dinilai uh, murah saja harganya betul lah katalah murah saja harganya tetapi itu dinilai oleh mata tetapi sebenarnya pen ini katalah dihadiahkan ya eh, oleh sahabat rapat saya ya eh? jadi pen yang murah ini sudah menjadi mahal kenapa Dihadiahkan oleh sahabat rapat saya yeah. ada nilai apa uh, ni apa ni persahabatan melalui pen ini ya yeah? sebab itu orang kata tak jadi cendera mata dah sekarang cendera hati mm. ya yeah? kerana dia bernilai bukan pada mata tetapi pada hati ya yeah? kerana hadiah itu bukanlah uh, yang bernilai tetapi yang bernilai ialah pemberi hadiah uh, kalau pen inilah sebab pen ini murah aja kalau kita lihat mm. apatah lagi siti ya yeah? Uh, pemberi hadiah tu orang yang paling uh, kita sayang dan hadiah itu yang paling mahal. Uh, katalah pen ini, katalah pen ini dibuat daripada mutiara dan emas. Daripada sahabat saya yang paling say saya sayang, tentulah lebih bernilai lagi betul tak? Di samping pemberinya sahabat yang paling akrab dengan kita, pen itu juga mahal harganya. Yeah. Begitulah malam al qadar ini. Ya yeah. malam Al-Qadar itu sendiri sudah tinggi nilainya dan dia datang uh, hadiah itu datang dari pemberi hadiah itu Allah yang begitu tinggi kecintaannya. Jadi Subhanallah hati yang tidak uh, beriman saja hati yang uh, diselam, uh, diseliputi oleh dosa saja yang tidak ada kegairahan ataupun tidak tergoda dengan hadiah yang begitu tinggi. Yeah tapi siti ya kadang-kadang kita boleh lihat eh uh, muhasabah hati kita lah Hati yeah. kita dengan malam al-qadar ni juga boleh kita lihat eh subhanallah seorang itu memburu apa yang bernilai bagi baginya ya yeah, uh, siti ya eh. uh, contohlah kalau orang tu peminat lagu maka bila ada orang kata uh, pertandingan akhir lagu tu dia takkan uh, dia tidak akan uh, memencilikannya dia tunggu uh, siapakah yang nak muncul sebagai juara peminat filem saya kata bila ada orang kata golden globe award ni eh mereka akan tunggu siapa kak aktor siapa aktris yang akan muncul sebagai aktor terbaik dan sebagainya dia duduk untuk tengok dia beri masa dan luang masa untuk uh, uh, kerana dia minat lakonan maka uh, uh, malam anugerah uh, tentang apa ni uh, lakonan ini menjadi sesuatu yang penting bagi dia begitu juga peminat bola sepak ya eh. saya rasa pertandingan akhir bola sepak dunia uh, itu memang ditunggu-tunggu oleh peminat bola sepak ya eh. uh, tetapi bagaimana hati kita dengan malam al-Qadar hanya hati yang beriman saja menunggu-nunggu Uh, yang rasa ini satu peluang yang paling besar uh, paling berharga yang tidak boleh dilepaskan. Jadi sekiranya minta maaf ya, kalau kita sebut malam al-Qadar uh, dalam hati kita biasa-biasa saja, tidak ada satu spark ataupun spark ni apa pun kita, satu cetusan, uh, satu kepeni satu kegairahan untuk mencapainya menunjukkan hati itu tidak benar-benar cinta kepada Allah Subhanahu yeah? Wa Taala ya sebab itu orang yang benar-benar uh, cinta kepada Allah dia akan peka dia akan benar-benar menilai malam al-qadar ni satu hadiah yang begitu bernilai daripada Allah Subhanahu Wa Taala akan benar-benar dihargainya ya yeah? kalau kita tengok uh, katalah 10 malam yang terakhir uh, Siti ya yeah? kalau dibandingkan 365 hari berapa persen saja kecil sangat itu pun kadang-kadang kita berkira-kira lagi masih lagi kita tidak boleh orang kata mengekang uh, mencengangkan mata kita uh, kita mengekang uh, apa ni godaan-godaan yang selalu kita buat pada malam-malam hanya untuk 10 malam yang terakhir dibandingkan dengan apa 350 <tik> lebih hari yang lebih dalam satu tahun eh. uh -huh. itu pun kita masih berkira-kira jadi bila kau masih kita berkira-kira di manalah cinta kita dengan Allah ha, Itulah Jadi Malam Al-Qadar ini Suatu malam yang sangat mulia Sebab itu Al-Qadar itu uh, Siti Dia ada dua makna yeah. Sama. Kalau saya dengar Daripada para asatizah kita Kita pun mengaji juga yeah. Mendengar Kemudian uh, Diterangkan bahawa Malam Al-Qadar ini dua Pertama ke Malam kemuliaan Yang kedua Malam penentuan yeah. uh, Malam penentuan Ataupun malam penetapan Subhanallah, Allah Subhanahu Wa Taala telah meletakkan satu surah yang khusus, ya, iaitu surah Al Qadar, ya, dengan ada lima ayat. yang lima ayat ni semua menceritakan menjurus kepada malam Al Qadar ini, ya. Subhanallah, Siti, ya, Allah tidak akan meletakkan sesuatu yang bersifat picisan dan pinggirannya dalam kitab yang begitu mulia, Al-Quran. Ya. Jadi, kalau Allah letakkan satu sajalah ayat, Al-Qadar saja, itu pun dah tunjukkan sesuatu yang sangat penting. Apatah lagi bila Allah khususkan satu surah, ya, daripada 114 surah itu, satu surah yang khusus iaitu Al-Qadar dan ada lima ayat yang menjurus kepada Al-Qadar, itu menunjukkan sesuatu yang sangat penting. Jadi, orang yang beriman, subhanallah apabila membaca surah Al-Qadar ini, uh, mereka akan uh, terimbau, mereka akan uh, terdorong dalam hati mereka, ini adalah surat cinta, uh, surat peringatan daripada kekasih iaitu Allah subhanahu wa ta'ala terhadap satu malam iaitu malam yang sangat mulia dan sangat, orang uh, kata, satu malam penentuan ataupun ketetapan. Subhanallah kalau kita baca surah Al-Qadar ini ya yang selalu dibaca oleh para imam sekarang ini apabila kita solat utir ya selalunya sebelum kunut tu adalah surah Al-Qadar ini dibacakan ya. ada berapa empat perkara ataupun lima perkara yang signifikan dalam surah Al-Qadar ini ya daripada inna anzalna hu fi lailatil qadr sampailah salamun hiya hatta matla'il fajr. Di, ini ini, ini uh, ayat yang begitu kata Ada lima ni Tetapi Perkara yang signifikan Pertama Siti eh Dalam surah ni Ialah Saya. penurunan Al-Quran hmm. Ini penurunan Al-Quran Yang kedua Ialah uh, Diterangkan Malam Al-Qadar ni Lebih baik daripada Seribu bulan Dan yang ke, uh, Yang itu yang kedua Yang ketiga Ialah Turunnya para malaikat Termasuk Ketua para malaikat Itu malaikat Jibril ya yeah, Yang turun ke langit dunia uh, Dengan apa ni yang dikatakan mingkuli amr ya untuk mengurus mengatur semua urusan kuli itu semua urusan ya subhanallah dan yang ke uh, empat ialah sejahteranya malam itu daripada tenggelam matahari sampailah terbit fajar ya keesokan harinya siti ya jadi kita tengok ya penurunan al-quran ni suatu yang sangat besar siti ya kita dulu manusia hidup ha, dalam keadaan yang gelap gulita datang al-Quran memberi ha, satu cahaya dan yang terang benderang pada jiwa kita pada sistem kita ya pada kehidupan kita bayangkan kalau tidak ada Quran Jadi, bagaimana keadaan kita hari ini ya kita tidak akan ada persaudaraan tidak ada akan ada orang kata kekeluargaan sebab semuanya kita siti ya keluarga kita persaudaraan kita semuanya atas dasar datang yang dari daripada peraturan-peraturan yang datang daripada al-Quran. Subhanallah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika turun al-Quran ya, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berhadapan dengan uh, uh, suasana ataupun keadaan umat Arab jahiliah. Jahiliah artinya gelap betul sisi ya, syirik, budaya-budaya uh, zina, arak, tenung nasib, uh, semuanya begitu mencengkam. Rasulullah tak tega, tak rela menghadapi keadaan itu, Siti ya. Tetapi nak nak menghadapinya, apatah lagi untuk menyelesaikannya, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tak nampak cara. Ya, cuma benci, ya. Apabila Rasulullah benci dengan kemungkaran-kemungkaran itu, tak suka dengan tu, Rasulullah Me, apa ni mengasingkan diri iaitu bertahanus di gua hira ya yeah. bulan bulan Rasulullah duduk di situ tak mau uh, terkesan dengan jahiliah yang sedang berlaku di Mekah waktu itu subhanallah prinsip ini boleh kita katakan kalau kita tidak dapat mengubah kejahatan jangan sampai kejahatan mengubah kita Inilah ya yang prinsip yang dia. Rasulullah tak boleh, tak mampu untuk mengubah kejahatan jahiliyah sebab tak ada tak ada cara, tidak ada kekuatan waktu tu. Tetapi apa yang Rasulullah pegang, kalau kita tak dapat mengubah kejahatan, jangan kejahatan mengubah kita. Jadi Rasulullah ambil sifat, sikap untuk meminggirkan diri. Subhanallah, bila Al-Quran datang saja ya kepada diri Rasulullah, waktu tu bermulalah perjuangan ya yeah? Rasulullah tak jadi rahib dah waktu itu. Rasulullah bangun ya yeah? kemudian menjadi mujahid dakwah menjadi murabi umat dan mengubah keadaan ini ah inilah besarnya al-Quran ya yeah? kita boleh duduk hari ini bercakap tentang Allah tentang Rasul tentang syurga walaupun belum lagi masuk ke hati kita Siti ya yeah? nama siti ruhani nama saya dan sebagainya nama-nama Islam ni kerana ada al-Quran ya yeah? subhanallah dan di sini kita lihat ya uh, di dalam uh, ayat ini juga bah mengatakan bahawa malam itu adalah malam yang lebih baik daripada seribu. Bulan. Ha, seribu bulan. ha bulan. Kalau kita lihat hmm, kenapa ada di antara uh, asbabun nuzul ataupun orang kata sebab-sebab turun ayat ni apabila para sahabat mereka mendengar Rasulullah bercerita tentang Samun al ghazi ya ha, dalam bahasa Inggerisnya Samson lah ya? kata yang uh, kata bani uh, seorang mujahid bani Israel uh, yang begitu berjuang untuk mengalahkan musuh selama seribu seribu bulan ya betul. Para sahabat bukan macam kita, Siti ya. Yeah. Kita terliur apabila kita dengar orang buka puasa hmm. di bufet yang terdap kat sini, kita terliur bila kita dengar gambar-gambar uh, orang pergi ke luar negeri hmm. ya dan sebagainya, uh, bermain salji di Switzerland dan sebagainya. Kita uh, gairah kita terpuni ter, ter, kecuailu apabila kita lihat dunia. Hmm. Tapi para sahabat tidak Siti ya. Dia dengar ada orang Yang berjuang macam tu, timbul dalam diri dia kenapa kami ni umur kami hanya 60 lebih ataupun kami ni sedangkan dia itu dah 83 tahun macam mana jadi para sahabat bertanya sebab itulah turun ayat ini dan kalau kita memburu uh, dapat sekali je uh, malam al-qadar artinya kita dah Uh, boleh menyamai orang yang dah beribadah 83 tahun. Bayangkan para ulama-ulama yang orang-orang mukarabin ni Siti ya. Kalulah tiap-tiap tahun mereka dapat, kalau dua kali mereka dapat, hmm. dah berapa tahun dah? Uh, 160 uh, tahun. Kalau itu mana ada orang yang usia begini. Inilah kelebihan umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam wala ali. Jadi kita lihat begini Siti ya. Katalah umur kita 50 tahun sekarang. Hmm. 50 tahun kata ah uh, kita burulah la itu kadar betul-betul pada malam ini uh, pada malam-malam yang seterusnya kita buru alhamdulillah katalah kita dapat kemudian pada usia kita 51 tahun Siti ya eh? pada lima, 50 tahun kita buru kita dapat pada usia 51 tahun meninggal dunia subhanallah Satu tahun selepas kita menerima ataupun berjaya menemui malam al-qadar itu lebih baik daripada 50 tahun usia kita sebelum tu uh. Allahu akbar artinya Uh, kita dikira di akhir ya yeah. dalam Islam ni uh, semuanya dikira di apa ni uh, penutupnya bagaimana ya yeah? jadi kita mengharapkan kiranya Ramadan ini adalah Ramadan yang terakhir dalam hidup kita maka kita nak bertemu dengan Ramadan dengan malam al-Qadar ini siti ya dan Rasulullah telah bagi satu satu panduan yang jelas apabila kita bertemu dengan malam al-Qadar ini doa kita minta diampunkan dosa saja minta diampunkan dosa itu satu yang besar ya subhanallah para ulama ada menegur ya kadang-kadang kita berdoa pun ada terselit kepentingan dunia ya ada orang yang pada malam-malam Ramadan ni tidak salah uh, Siti ya eh? minta ditambah rezeki, minta diuntungkan uh, perniagaannya, minta uh, dapat jodoh, tak salah. Tetapi subhanallah kita mesti minta sesuatu yang sangat mahal harganya, Siti ya. Eh? Kalau kita lah, kalau di tangan saya ada, orang kata ada pen parker, ada pen dan Kemudian kat saya juga ada pensel yang apa ni, yang harganya 25 sen, misal kata. Ha. Siti datang pada saya, saya nak bagi ni, ha. saya minta yang pensel yang 25 sen. Sedangkan tangan saya ni ada pen parker, ada sheffer, ada mount blank. Contohnya kan, kita mesti minta yang mahal. Dan Allah SWT melalui lidah Rasulullah SAW pun suruh kita meminta apa? minta diampunkan dosa. Subhanallah. Malaikat ni Siti ya pada malam itu yang dikatakan uh, ma malaikat turun ya, Tanazzalul mala wa Ruh fiha biizni Rabbihim min kulli am tu maksudnya malaikat-malaikat uh, yang turun tu uh, macam orang kata parrot, parrot. Uh, sanway, orang kata sanway parrot ke apa Parrot tu macam perarakan. Uh, perayaan. Uh, malaikat yang turun tu begitu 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 ramai begitu uh, begitu berduyun-duyun berbondong-bondong. Kalau nak digambarkan Siti, uh, eh, hmm. kalau kita lah macam sekarang ni kita gambarkan kereta yang begitu banyak, kita trafik jam ni ya, eh, kita trafik jam bila balik raya kan. Kan kita tengok ada gambar-gambar ni kata ah ini lebuh raya utara selatan macam ni, Ra by, uh, lebuh raya timur macam ni dia punya jam eh. Pada malam Al-Qadar, begitulah bilangan malaikat-malaikat yang kalau kita boleh tersingkap hijab, boleh nampak begitu ramai. Uh, malaikat turun, begitu berduyun-duyun. Uh, Subhanallah. Macam lah langit dunia waktu itu. Hmm. Kerana begitu ramai para malaikat. Termasuk ketua para malaikat. Ya. Yeah? Iaitu Jibril. Haa. Uh, salam Ya. Yeah? Jadi apabila malaikat-malaikat uh, ni turun ni, mereka bukan untuk membawa wahyu. Jibril datang bukan untuk membawa wahyu. Ya. Yeah? wahyu terakhir ialah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi apa yang dibawa oleh uh, malaikat ini uh, Siti ya. Jadi izinkan saya sebentar untuk membaca uh, uh, surah uh, Al-Mu'min ya. Ayat uh, 7 hingga 9. Saya bacakan terjemahannya supaya kita nampak peranan malaikat yang turun dan kita merasakan merasakan biarlah kita orang yang terlibat uh, berinteraksi dan berkomunikasi dengan malaikat yang begitu ramai turun pada malam al-Qadar ini uh, subhanallah uh, uh, yang uh, kita lihat a'uzubillahi saya bacakan terjemahannya uh, saja ya uh, al mumin uh, ayat 7 hingga 9 ya malaikat-malaikat yang memikul arsy dan malaikat yang berada di sekelilingnya bertasbih dengan memuji Tuhannya dan mereka beriman kepadanya serta, ah ha, ini penting ya, memohon ampunan untuk orang-orang yang beriman seraya berkata, Wahai Tuhan kami, rahmat dan ilmu yang ada padamu meliputi segala sesuatu. Maka berilah ampunan kepada orang-orang yang bertaubat dan mengikuti jalan agamamu. Dan peliharalah mereka daripada azab api neraka. Kemudian, malaikat berdoa lagi. Ya Tuhan kami, masukkanlah mereka ke dalam syurga aden yang telah engkau janjikan kepada mereka dan orang yang soleh di antara nenek moyang mereka isteri-isteri dan keturunan mereka sungguh engkau lah yang maha perkasa maha bijaksana kemudian dan peliharalah mereka daripada bencana kejahatan dan orang-orang yang engkau pelihara daripada bencana kejahatan pada hari itu maka sungguh engkau telah menganugerahkan rahmat kepadanya dan demikian itulah kemenangan yang agung sodakallahul azim artinya Siti ti ya uh, malaikat ini keadaan uh, kita dulu kita belajar malaikat Israel tugasnya positif ya yeah? tu Izrail uh, uh, mencabut nyawa ya yeah? malaikat uh, Malik menjaga neraka uh, malaikat Ridwan menjaga syurga ya yeah? dan kita kita tahu 10 malaikat yang wajib kita tahu tetapi selain daripada itu ada tugas-tugas para malaikat apa dia tugas para malaikat ialah malaikat-malaikat ini bertugas untuk memohon keampunan ya memohon keampunan kepada orang yang memohon taubat khususnya pada malam al-Qadar. Ah. Uh, tadi yang kita sebutkan tadi memohon keampunan dan uh, subhanallah para malaikat ini doa mereka oleh kerana mereka tidak pernah berdosa adalah doa yang mustajab. Dan mereka bukan mendoakan orang yang uh, sedang bertaubat itu ataupun so sedang memohon itu. Tengok dalam ayat tadi kita lihat ee uh, malaikat mendoakan tiga generasi. Tiga generasi iaitu orang yang sedang berdoa, nenek moyang mereka ke atas dan isteri-isteri uh, yang sesuai uh, dan cucu-cucu mereka. Aha. Jadi artinya tiga generasi. Bayangkan Siti ya, kalau kita berdoa pada malam al-Qadar bukan untuk kita saja. Yang dapat ialah nenek moyang kita atas, bapa dan nenek moyang kita atas dan juga cucu-cucu kita di bawah. Subhanallah. Saya kira inilah yang menjadi rahsia mengapa uh, para uh, salafus salih terutamanya orang-orang yang begitu akrab dengan Allah mereka tidak melepaskan peluang untuk mendapat doa para malaikat. Antara tugas para, para malaikat uh, Siti ya so, yeah. apabila dia turun apa mereka turun ke langit dunia waktu itu ya, ialah bertamu di hati mukmin yang bersih pada hari itu pada malam itu ya. Jadi contoh ya Malaikat ni saya umpamakanlah macam kapal terbang ya. Eh? Uh -huh. Kapal terbang ni hanya landing uh, di satu landasan yang dah tersedia, Siti ya. Eh? Uh. Uh, Kadang-kadang kita tengok helikopter oh, sendiri pun dia tak boleh landing kalau tanah tu becak, Apa lagi kapal terbang. Kalau runway tu, landasan kapal terbang tu tak cukup dia tak akan landing. Uh. Ataupun ada mitaka obstacle ataupun halangan-halangan di atas uh, landasan tu, uh, kapal terbang tu tidak akan landing. Begini Siti eh Malaikat ni dia akan bertamu ke hati orang yang tidak ada halangan-halangan. Artinya hati dia bersih, hati dia tidak ada hasad dengki, hati dia tidak ada umpat keji, hati dia yang pemurah, hati dia yang redha, hati yang sabar, maka hati yang bersih inilah menjadi pilihan untuk malaikat bertamu dan mendoakan untuk orang itu. Subhanallah. Sebab hmm. itu tajuk kita pada pagi ini ialah Mahar Al-Qadar. Mahar artinya apa? Mas kahwin. Yeah. Tetapi kalau dikaitkan dengan mas kawin Mahar itu dalam bentuk material Yang diserahkan oleh pihak lelaki kepada perempuan Untuk uh, sebagai uh, syarat kepada pernikahan itu Tetapi Mahar Al-Qadar dalam tajuk kita pada pagi ini Ialah apa yang kita perlu sediakan untuk mendapat malam al-qadar. Subhanallah, kita lihat panduan yang yang diberikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ialah kita banyak uh, kita dirikan malam. Dirikan malam tu uh, tak semestinya solat saja, baca Quran, a uh, kita bangun sahur pun termasuk yang dikatakan bangunan, bangun malam, qiam. Uh, tetapi kita jangan lupa Siti ya. Eh, ada suatu perkara yang perlu kita buat iaitu kita perlu uh, sediakan hati yang bersih. Saya. Ah, untuk kadang-kadang minta maaf lah malaikat ni dia suka kepada hati yang bersih. Contoh ya. Uh, malaikat ni dia makhluk yang suci Dia suka pada kesucian dan kebersihan. Contoh malaikat suka kalau bau kita wangi. Uh, malaikat tidak akan dekat uh, dengan orang yang misal kata tidak bersugi contohlah uh -huh. pada di luar bulan Ramadan. Malaikat dia suka kepada benda-benda yang suci, benda-benda yang bersih. Lebih-lebih lagi hati yang bersih. Sebab itu kalau kita tengok dalam satu riwayat uh, Siti ya eh, kisah bagaimana Sayyidina Abu Bakar uh, dia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bertamu ke rumah Sayyidina Abu Bakar pada masa yang sama ada seorang Arab uh, dari pedalaman dia masuk rumah apa ni Saidina Abu Bakar dia terus caci kata-kata yang pedih eh, yang kesat maki-makilah pada uh, Sayyidina Abu Bakar Sayyidina Abu Bakar diam saja senyum aja tahan ya eh. kemudian masuk pusingan yang kedua Oh yeah. Arab ni maki lagi dengan sarana uh, ser uh, apa ni sumpah-sumpah sarana makian yang lebih orang kata lebih keras lagi ya. Eh. Saya Abu Bakar diam lagi ya eh. dan kali ketiga dia di, di, dihamun uh, dikata nista dengan kata-kata yang lebih keras daripada itu. Waktu itu saya Abu Bakar menjawab uh, baru menjawab kali ketiga saya Abu Bakar menjawab. Mula-mula satu diam, dua diam, ketiga baru jawab. Tetapi pada ketika itu yang Rasulullah pada berada di sisi itu Rasulullah meninggalkan Sayyidina Abu Bakar tanpa mengucapkan salam ya eh? jadi Sayyidina Abu Bakar sedangkan pada waktu uh, yang uh, satu dua dua tadi Rasulullah tersenyum tapi kemudian masuk yang ketiga Rasulullah tinggalkan kemudian Sayyidina Abu Bakar rasa uh, resah dia pergi bertemu Rasulullah ya Rasulullah kenapa engkau tinggalkan memberi salam dan tanpa meninggalkan senyuman ini ya eh, jawab dan dan ini sebagai panduan kita Rasulullah kata, tadi waktu pertama, tadi ya, aku melihat malaikat-malaikat mengerumuni kau. Kerana masa tak jawab tadi. Eh? Kerana hati dia bersih. Tak jawab. Eh? Uh, kemudian yang kedua, malaikat-malaikat lebih banyak lagi kumpulkan. Bila kamu mula menjawab, malaikat pun lari. Sebab tu aku tak nak duduk di situ. Eh? Ha? Jadi ini menunjukkan bahawa kita kadang-kadang menunggu malam Al-Qadar dengan perkara-perkara yang kita minta dibuat. Tetapi kadang-kadang kita tertinggal satu perkara yang paling besar iaitu kita membuat satu perkara yang sepatutnya kita tak buat. Contoh, uh, bagaimana malaikat nak bertamu di hati kita kalau dalam hati kita tu masih lagi ada hasad dengki. Hmm. Ya. Uh, bagaimana uh, hati kita itu untuk bersih kalau dalam uh, kita menunggu al-Qadar itu misalnya kita ada dosa dengan ibu bapa kita, ada dosa dengan uh, adik-beradik kita dengan sahabat-sahabat kita. Subhanallah. Di sinilah kita-kita kadang-kadang siti ya, Sari. kita nampak hanya kebersihan-kebersihan uh, ibadah tetapi kita tak nampak bahawa kebersihan hati itu yang dinilai oleh Allah Taala. Ya, solat, qiyam kita teruskan tetapi pada masa yang sama bagaimana soal hati kita? Hati yang bersih inilah yang menjadi mahar kepada Uh, dalam untuk kita mendapat Al-Qadar, itulah sebagai uh, satu apa ni, satu input untuk dikongsikan untuk para pendengar. Saya mohon ampunan maaf ya uh, pada pencerahan itu. Kalaulah dalam saya nak berniat untuk membuat pencerahan tetapi ada juga kekeliruan. Saya minta ampunan maaf, insya Allah. Sayang. Okey, kita buka sekarang Ustaz. Masa yang berbaki ni kepada para pendengar untuk bertanyakan sebarang soalan. Tiga cara untuk anda interaksi dengan kami di Konti. Yang pertama anda boleh telefon di talian 03 6205 -1500. Ataupun cara kedua anda boleh like kami di Facebook ikim.fm. Cara ketiga menerusi sistem SMS ya. Pastikan berdaftar dahulu menjadi rakan SMS kami. Dan lepas itu boleh hantarkan dengan menaipkan ikim jarakkan soalan anda. Dah hantar ke 39111. Dah pun ada yang bertanya Ustaz di Facebook. Okey Datu DTR tanya. Ustaz mohon pencerahan pasal hadis Muslim yang mengatakan subuh campur isyak berjemaah ibarat kiam sepanjang malam hmm. dan hadis Abu Daud tentang terawih dengan imam sampai habis juga dianggap solat semalam yeah. suntuk dalam yeah. usaha kita nak memburu Lailatul Qadar. Ya yeah. Uh, terima kasih uh, tuan yang bertanya ya. Uh, saya bukan pakar hadis ya. Saya juga belajar ya. Masih lagi orang yang uh, kata mukallid ataupun orang yang menurut ya dan sebagai dalam soal ni tetapi sepanjang yang saya belajar ya uh, memang itu yang sahih. Maksudnya sebab itu Siti ya kita hmm. kena jaga betul-betul apa saja kita nak beribadah ke memburu al-qadar ke kita kena ada ilmu. Selalu kita katakan ilmu itu adalah imam dan amal itu adalah makmum. Ya. Kalau silap imam akan memberi kesan kepada makmum. Contoh ya. Ramai orang a uh, ya yang dia memburu al-qadar tetapi dia dia tak jaga solat isyak dan solat subuh berjemaah. Uh -uh. Uh, dia kata. Padahal pernah satu ketika uh, seorang sahabat uh, ditegur oleh a uh, Sayyidina Uh, Umar al-Khattab, sini Umar al-Khattab bertanya ibunya mm -hmm. kan? kata kenapa aku tak nampak a uh, uh, sahabat ni saya tak ingat namanya ya eh. dalam Hayatu sahabat ni eh, uh, dia untuk solat subuh berjemaah. Jadi ibu dia kata begini uh, Siti ya eh, dengar ya eh. dia kata uh, anak saya ni sibuk berkiamulail pada waktu malam sehingga mengantuk tu menguasainya pada waktu subuh hingga dia tak pergi jemaah subuh. Uh, hmm. dia hanya kiamulail mm -hmm. saja. Apa kata Sayyidina Umar, aku lebih suka dia menjaga solat subuhnya, berjemaah itu, lebih daripada dia berkiamulail dengan meninggalkan solat subuh berjemaah. Memang hadis kata, kalau kita uh, semayang isyak uh, berjemaah, kita beri seolah-olah beribadah uh, separuh malam. Dan juga apabila kita beribadah, seolah uh, subuh berjemaah, kita beri uh, seolah-olah mendirikan sepanjang malam. Mm -hmm. Dan di dalam uh, hadis juga ada uh, yang kita saya dengar daripada Dr. Zul Al-Bakri waktu itu. Orang yang mendirikan tak main, solat tarawih itu dah termasuk orang yang dah Kiam, hmm. pada khususnya pada bulan Ramadan saya. Ya. Jadi saya uh, menyerulah pada diri saya sebagai peringatan jangan sampai kita memburu yang sunat-sunat siti ya, ya sehingga kita yang terabai yang yang wajib. Nah, itu kena jaga-jaga sungguh, -sungguh ni dalam hal ini ya. Nah, itu ya. Okey, seterusnya so, kiriman daripada pendengar kita di FB juga. Noliana Nur, Nur tanya. Ustaz nak tanyalah 10 malam terakhir ni kita nak mencari Al-Qadar ni adakah dengan hanya bangun tiap-tiap malam pada jam 4.30 pagi solat sunat dan baca Al-Quran sampai sahur dan subuh adakah boleh macam-macam selain daripada tu? Ya, dalam soal ini yang pentingnya ya kita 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 kita, kita Menghidupkan malam, ha. menghidupkan malam ya, yeah? dan menghidupkan malam ni ikut uh, kata kemampuan kita. Hmm. Tapi kemampuan kita bukan berdasarkan nafsu kita. Uh, kemampuan itu berdasarkan mujahadah kita. Hmm. Yeah? Uh, kalau ikut nafsu kita, memang kita nak terus relax lah. Yeah. Tapi yang dikatakan ikut mujahadah kita beginilah ya, yeah? uh, Siti ya. Yeah? Siapa yang boleh uh, berjaga se se terus daripada malam tu dia tak tidur? Ha, kalau boleh ya yeah, ha. ada kalau boleh yang buat gitu silakan tetapi uh, kita ikut yang yang biasanya ya yeah, Siti ya yeah. uh, uh, Rasulullah sallallahu uh, alaihi wasallam 10 yang terakhir ni Rasulullah beriktikaf di masjid artinya Rasulullah mengikat kain mengikat kain tu artinya uh, apa ni metafora ataupun uh, sebagai satu analogi tidak ber, ber, bersama dengan isteri lagi dah ya yeah? bahkan Rasulullah mengejutkan isteri-isterinya untuk menghidupkan sama-sama apa ni malam itu hmm. jadi Artinya Rasulullah uh, Boleh dikatakan Minta maaf ya, Dia kata Extreme isolation Sepuluh yang akhir tu Rasulullah terus isolate dirinya Di dalam masjid Siti ya yeah. uh, Itu Kalau boleh kita buat macam tu mm. Kalau kita tak boleh uh, One whole day di, Berada di masjid Kita ambil lah kata uh, Daripada pukul 2 pagi Misalnya kata Sampai ke, ke pagi Oh tak boleh 2 pagi pun tak larat Ah ha, Ini kebanyakan dibuat sekarang ni Ialah pukul 4 pagi Pukul 4 pagi Kita datang ke masjid uh, Kita kita buat yang dengan sekarang ni Dah ada jemaah Dan di masjid-masjid juga Dia dia siapkan makan sahur sekali mm -hmm. eh? Jadi kita boleh tunggu itu Itu yang biasalah Ya, itu yang kita boleh buat eh tapi kalau ada orang yang boleh tidur di masjid dan sebagainya eh, kemudian bangun dia lepas bangun baca lagi Quran lepas tu tidur kejap bangun lagi dan sebagainya itu yang baik ya eh. itu mm. yang baik duduk di dalam masjid itu sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ah ya yeah. Seterusnya kiriman daripada Khairul Nizam tanya Ustaz adakah Lailatul Qadar itu datang hanya sekali sahaja sepanjang Ramadan ni ataupun datang berkali-kali sepanjang Ramadan? Subhanallah yang ini satu soalan yang baik eh. sebab uh, sepanjang yang saya baca saya mendengar saya peni mentelaah dengan guru-guru ya -guru, eh? kita tengok bermacam-macam pandangan tentang Al-Qadar ini ya. Yeah. Macam-macam uh, pandangan ya. Eh. Ada yang kata sepuluh terakhir, sepuluh terakhir itu pun tujuh yang uh, berbaki, dua puluh lima, dua puluh tujuh dan dua puluh sembilan antara itu sekali saja hmm. uh, malam akadar itu tidak tiap-tiap malam. Eh. Ada yang dikatakan dalam tafsir ala azhar oleh Profesor Hamka dia mencari dia menceritakan tentang ayahnya juga dan ini ada pandangan juga pada ulama-ulama bahawa malam akadar itu sebenarnya berlaku sekali saja berlaku sekali saja ha. iaitu pada uh, ketika uh, yang dihadapi oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu saja yang dikatakan merujuk kepada apa yang dihadapi oleh Rasulullah uh, kita ni hanya meraihkan saja ala ini ada juga pandangan yang begitu ya. tetapi eloklah kita ambil yang masyhur ya yang dikatakan yang kita memburu ni mengikut uh, pandangan uh, uh, apa ni uh, fekah mazhab syafi'i dan mazhab-mazhab yang empat kebanyakannya berpegang begini ya siti ya dalam uh, uh, pada sepuluh yang terakhir hmm. uh, itu berlaku al-qadar ya terutamanya berdasarkan hadis carilah di malam-malam yang ganjil hmm. ibnu Abbas terus menetapkan uh, pada malam 27 Ramadan ya semua ada yang menetapkan begitu. Macam Ibn Qasir kata, Ibn Qasir lagi, dia kata, boleh berlaku daripada satu Ramadan lagi yeah. uh, uh. malam al-Qadar tu. Jadi ini adalah orang kata kilaf. pandangan-pandangan yang berbeza tetapi tidaklah bertentangan antara satu dengan satu yang lain. Berbeza mm. tidak semestinya ber, ber, bertentangan. Jadi kita orang awam ni macam mana Siti eh? Mm. Kita ikutlah uh, apa ni pandangan yang uh, dipegang oleh apa ni mazhab fiqah kita ya. Yeah? Kalau kita syafi'i, ikut syafi'i insya-Allah uh, sini sini. Jadi kalau kalau boleh dalam kita ambil secara yang selamatnya 10 yang akhir ni kita beribadah, kita pecut ibadah. Hmm. Tetapi daripada satu Ramadan lagi kita kena giatkan ibadah. Cuma kita apa ni melajukan lima gialima apabila masuk 10 yang terakhir. Boleh kata kita begitu. Okey, seterusnya Nur Hidayu tanya, adakah seseorang itu tahu yang dia dah dapat la kadar? Oh, ah, <laughs> Itu hanya boleh dijawab oleh orang yang mendapatnya. Saya dah kata saya, tapi hmm. berdasarkan begini ya. Ni ini ini yang berdasarkan uh, hadis Bila uh, pertanyaan Siti Aisyah. Dia bertanya, hmm. "Apa yang aku laku apa yang aku patut lakukan?" Siti Aisyah bertanya, Siti Aisyah, Aisyah radhiyallahu anhu, uh, radhiyallahu anha, ummatul mukminin bertanya kepada Rasulullah SAW suaminya, "Apa yang patut aku lakukan apabila aku bertemu uh, malam al-Qadar?" Rasulullah kata ucapkanlah doa ini, Allahumma innaka afun karim tuhibbul afwa fagfu'anna. Di situ ada perbahasannya Siti ya, menunjukkan uh, si, uh, orang tu boleh tahu dia dapat. Hmm. Uh, dan sebab tu pertanyaan tu timbul, kalau saya bertemu macam mana? Uh, apa ni? Macam mana apa ni? Apa yang saya perlu saya buat? Uh, jadi kalau kita tak kita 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 tak pernah bertemu ataupun ini kita, kita takkan cerita macam kita hmm, takkan lah. bertanya macam tu hmm. ha, macam kat saya lah uh, kalau saya jalan bisa uh, kata kalau saya bertemu bisa kata sahabat saya apa saya nak ucapkan tentulah saya dah pernah bertemu betul hmm. ha jadi ini ditanya oleh Siti Aisyah uh, Siti Aisyah jadi uh, dalam hal ini berbagai-bagai pengalaman pribadi, tapi tidak boleh dijadikan hukum, hmm. kerana ini merupakan pengalaman pribadi. Ada yang orang yang uh, bila dia tiba uh, ni malam Al-Qadar ni, tiba-tiba dia rasakan begitu tenang yang sangat luar biasa, dan air mata dia mengalir saja, ya begitu syadu. Uh, dia tak tahu macam mana waktu tu, dia hati dia lembut begitu, dan rasa begitu ketenangan yang paling maksimum, yang paling indah. Cuma gini ya Siti ya. Saya. Uh, kita tanda. Selalunya orang merujuk kepada tanda-tanda al-qadar ini uh, kepada apa ni? Selalu ni kata merujuk kepada apa Siti? Uh, ada hadis mengatakan bahawa malam itu tidak panas dan tidak sejuk, esoknya matahari agak redup, ya tidak bersinar begitu apa? Begitu terang. Uh, ada juga cerita-cerita yang kita dengar Tapi cerita sajalah Tapi tak boleh jadikan satu dalil eh. Kata uh, air menjadi beku uh, Pokok menjadi tunduk dan sebagainya hmm. Tetapi saya ingin melihat dari satu dimensi yang lain Dia begini ya Siti ya. Tanda Al-Qadar ini berlaku Apabila kita dapat mal uh, uh, Peni malam itu Waktu malaikat bertamu di hati kita Malaikat akan memberi satu bisikan Kebaikan yang manusia ni hidup dalam keadaan normal biasa-biasa ni Siti ya. Manusia ni sentiasa hidup dalam dua bisikan. Satu ilham yang datang daripada para, para malaikat dan akal iaitu kebaikan ya. Dan ada juga was-was uh, uh, ataupun bisikan-bisikan negatif yang datang daripada syaitan dan hawa nafsu. Ini ada kata fa alhamaha fujuraha wa dalam surah ashyam ya dan aflaah uh, man zakkaha wa qad khaaba man dassaha ini di sana dilihat ada dua bisikan dalam bisikan yang positif datang daripada para malaikat bisikan yang negatif datang daripada syaitan dan juga hawa hawa nafsu inilah kita perebutan kita siti cuba bayangkan siti ya eh? kita contoh eh? ya yeah. kita kita keluar daripada kita dah terbangun tidur ni pukul 2, 3 pagi lah kita ya siti ya eh? kita bangun tertidur bangun tiba-tiba terdetik eh aku kena memburulah tu kadar. Mm. Ya. Yeah. Kita pun nak bangun bingkas bangun bangunlah, nak pergi bilik air, nak bersuci dan sebagainya. Tiba-tiba kata, tak apalah, relax dulu. Ya. Yeah. Awal lagi pukul 3 pagi. Nanti kamu nanti jadi gantuk dan sebagainya. Ambil yang pukul 4 pagi. Kemudian, uh, waktu itu, uh, ini yang dikatakan Siti, dalam hati kita ni, pada hati kita sentiasa berlaku peperangan. Hmm. perebutan antara ilham dan juga was-was. Yeah. Uh, ilham ni kebaikan, was-was ni pada kejahatan. Subhanallah Siti, apa yang berlaku apabila kita mendapat malam al-Qadar dan malaikat bertamu, dengar ya, eh, bisikkan kebaikan sudah mengatasi bisikkan kejahatan mula isaan itu sampailah akhir hidup kita. Hmm. Ah, maksudnya mujahadah kita mujahadah juga tapi dah terpandu ya mahmudah kita dah mengatasi mazmumah kita uh, bila kita nak mengumpat aja ada bisikkan dalam hati ini dosa bila kita nak hasad aja ah ini tak boleh hasad ni dia memakan ibadah kita macam api membakar uh, apa ni kayu-kayu kering ada peringatan yang datang ini bisikkan bisikkan ini uh, apa ni siti ya satu yang mahal harganya, yang hanya dimiliki apabila hati itu menjadi tempat bertamu oleh para malaikat pada malam Al-Qadar. Sebab itu saya kata, uh, saya ingin berkongsi, jangan cari tanda Al-Qadar tu pada alam, tapi cari tanda Al-Qadar tu pada diri kita. Yeah. Kita boleh rasakan. Hmm. Jangan tunggu nak jadi baik, uh, jangan tunggu jadi baik apabila bertemu dengan malam Al-Qadar, tetapi jadi baik untuk kita bertemu dengan malam al-qadar. Artinya kita boleh saja dalam hati kita dah habis dah 10 Ramadan yang terakhir kita siti ya. Eh? Kita sangka baik aku dah terima, aku dah bertemu dengan malam al-qadar. Aku tak tahu bila tetapi mesti kena dan mulai saat ini aku nak berjuang supaya bisikan kebaikan itu telah mengatasi Bisikkan kejahatan hmm. Jadi kita anggap Macam kita dah terima lah Kita rasa begitu kan Jadi insyaAllah Itu lebih proaktif Daripada kita Tunggu-tunggu uh, tunggu. Tahun ni tak dapat lagi <laughs> Tahun ni tak dapat Cik -cik lagi Tiap-tiap tahun tak rasanya. dapat Tiap-tiap tahun tidak Kita kita anggap saya. Kita dapat Kita cuba bermujahadah Supaya kita kebaikan Bisikkan kebaikan hmm. itu Mengatasi Bisikkan kejahatan InsyaAllah Jangan tanda Cari tanda pada langit Jangan t -t -t cari tanda pada air dan pokok Tapi cari tanda lah Datuk Kadak tu Pada diri saya Diri kita sendiri InsyaAllah Sayang Terima kasih Ustaz Fahrul bin Muhammad Joi. Terima kasih Ustaz. Semoga-moga banyak manfaatnya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh.